Si luncai terjun dengan labu-labunya. Biarkan, biarkan. Si luncai terjun dengan labu-labunya. Biarkan, biarkan. Eh, e. siapa pula yang leka? Menyanyi-nyanyi tu. Nak tahu jawapannya? Dengarkanlah kisah si luncai. Perutnya buncit Tetapi pandai Di negeri Indrapati Tinggallah seorang pemuda yatim piatu Bernama Siluncay Siluncay berwajah huduh Perutnya buncit sering dihina kerana rupanya yang hodoh itu. Ish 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 is tak baik kan kawan-kawan menghina sesama manusia walaupun si luncai serba kekurangan dia seorang yang pintar daringan tulang si luncai teringin menghadap maharaja isin suatu hari dia terus menyelinap masuk ke dalam istana. Tak kala Luncai sampai di balai penghadapan, Maharaja Isin sedang bercukur rambut. Tanpa berlengah, Luncai terus menghadap Maharaja Isin. Siapakah kamu, wahai anak muda? Tanya Maharaja Isin kepada Luncai. Ampun patik tuanku, Nama Patik Luncai. Patik datang dari sebuah kampung di hujung negeri ini. Tujuan Patik kemari hanyalah untuk melihat-lihat kawasan istana tuanku. Sembah Luncai. Maharaja Isin tidak berkata apa-apa. Baginda terus bercukur. Luncai. Merenung Maharaja Isin dengan bersungguh-sungguh. Perhatiannya tertumpu kepada kepala Raja Isin yang botak dan gondol. Tiba-tiba dengan tidak semena-mena, luncai. Menangis terisak-isak. Kian lama, tangisan itu kian kuat. Sehingga menarik perhatian Maharaja Isin. Hilanglah sudah Rasanya malu mengenangkan si ayah bertambah pilu hati di dalam bagai dipa Kenapa kamu menangis, Luncai? Tanya Maharaja Isin... Dengan penuh keheranan... Ampun, Patik, tuanku... Tidak perlulah Patik beritahu... Mengapa Patik menangis... Sesebab nanti... Tuanku akan... Mu Murka kepada Patik... Sembah Luncai... Dengan tergagap-gagap... Maharaja Isin terus mendesak Luncai supaya memberitahu mengapa dia menangis. Akhirnya, Luncai pun memberitahu dia menangis kerana melihat kepala Raja Isin yang botak dan gondol itu seperti kepala arwah ayahnya. Demi mendengar kata-kata si Luncai, wajah Maharaja Isin menjadi merah padam. Baginda amat murka. Baginda bingkas bangun lalu memanggil pengawal-pengawalnya supaya menangkap luncai. Masukkan si berdebah ini ke dalam karung. Kemudian wang ke tengah laut. Biar dia mati di jerung. Kita baginda raja muarfakat dengan menteri seperti kebun berpagar kanduri betul hati kepada raja tanda jadi seorang kerja pengawal-pengawal itu terus menangkap luncai lalu dimasukkan ke dalam guni mereka membawa luncai ke muara sungai dengan sebuah perahu tetapi baru sahaja mereka mula berkayu, tiba-tiba luncai yang berada di dalam guni itu berkata Aduhai, pengawal yang budiman. Bolehkah tuan hamba berikan sebiji labu kepada hamba? Mendengar permintaan Sinchai, pengawal-pengawal itu berasa Hai, Ran. Lalu bertanya, mengapa Luncai mahukan sebiji labu? Luncai memberitahu, jika dia memeluk labu ia berasa seolah-olah memeluk ibunya. Oleh sebab bersimpati kepada luncai, ketua pengawal menyuruh anak-anak buahnya mengeluarkan luncai dari guni itu. Lalu diberikan sebiji labu-labu yang digunakan untuk mengisi air minuman mereka. Pengawal-pengawal itu terus berkayuh mengalah kemuara. Sambil menyanyi Dayong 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 sampai Mudik ke hulu đi, đang silunchai đang đi, đang đi, đang đi, đang đi, cacai Matilah kamu Dayung, dayung, dayung sampan Mudik ke hulu Siluncai, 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 siluncai Matilah kamu Luncai yang duduk di tengah-tengah perahu asyik memeluk labu itu dengan erat seolah-olah memeluk ibunya. Tiba-tiba, Luncai mendapat satu akal. Dia mengajak para pengawal itu menyanyikan sebuah lagu. Luncai menyebut si Luncai terjun dengan labu-labunya. Manakala para pengawal menyakut, biarkan Biarkan. Begini lagunya kawan-kawan. Siluncai terjun dengan lagu-lagunya. Biarkan. Biarkan. Siluncai terjun dengan lagu-lagunya. Biarkan. Biarkan. Semakin lama, nyanyian mereka semakin rancak. Dan mereka begitu asyik sekali. Akhirnya Luncai terus terjun ke dalam sungai Jurumu di perahu itu Ternampak Luncai terjun ke dalam sungai Lalu memberitahu rakan-rakannya Si Luncai terjun dengan labu-labunya Dengan serentak Pengawal-pengawal lain menjawab Biarkan, biarkan Jawapan itu menyebabkan Jurumudi itu mengulangi kata-katanya. Namun, pengawal-pengawal lain -pengawal menyahut. Biarkan, biarkan. Akhirnya, curu mudi itu naik ladang. Lalu bertempik dengan lantang. Memberitahu, luncai sudah terjun ke dalam sungai. Kali ini, barulah pengawal-pengawal lain menyedari apa yang telah berlaku. Mereka berhenti menyanyi, lalu sama sama menoleh ke bahagian tengah perahu. Ketika itu, luncai sudah tiba di tebing. Maka, terselamatlah si luncai dari mati lemas di dalam sungai. Ya kawan-kawan, apabila menghadapi sebarang masalah, berfikirlah sebelum menyerah kalah. Kata orang, apa guna ada celepa? Jika celepa, kusam warnanya. Apa ada pada rupa? Jika tumpul, akan fikirnya. Berfikir itu pelita hati. Panduan hidup di dunia ini. Sampai jumpa lagi. Sekian terima kasih. Si Luncai, dengan labu-labunya. Biarkan, biarkan si Lucai terjun dengan labu-labunya.